warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kita berada dalam sebuah negara yang aman dan harmoni. Harga keamanan dan keharmonian ini adalah cukup besar sebenarnya. Dan tidak boleh kita pandang ringan ataupun kita memperkecilkan apa yang kita dapat kecapi pada hari ini. Saya berasa sebagai Perdana Menteri bahawa saya amat bertuah, walaupun dalam kepelbagaian kita tetap hidup dalam aman dan harmoni. Sebab itulah kita mesti menjaga keharmonian ini. Kita mesti menjaga ketenteraman awam. Kerana ini salah satu daripada tanggungjawab yang besar yang Tuhan letakkan di atas bahu mana-mana pemimpin. Mengikut prinsip maqasid syariah, mana-mana pemimpin ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan 5 prinsip yang amat penting. Antaranya, pertama, kita mesti menjaga agama. Kedua, kita mesti jaga nyawa. Dan ketiga, mesti jaga harta benda. Sebab itulah dalam kita mentadbir negara kita, kita tidak boleh umpamanya membiarkan demonstrasi jalanan dilakukan. Kerana dalam demonstrasi jalanan, mungkin 80% daripada mereka yang berhimpun ada niat ataupun nawaitu yang baik. Tetapi siapa boleh menjamin kalau ada 10-20% yang akan tumpang semangkuk dan ada niat yang tidak baik, seperti cuba nak buat rusuhan ataupun looting, pecah kedai tepi jalan, nampak peti televisyen yang cantik, mereka rasa mereka belum ada flat TV di rumah, mereka pecah masuk kedai, ataupun lebih buruk daripada itu, mereka bakar kedai, maka akan berlakulah rusuhan dalam sekelip mata. Kalau kita ada apa-apa isu yang kita nak kemukakan, ada cara dan kaedahnya. Baru-baru ini kerajaan sanggup nak menyediakan sebuah stadium untuk mereka berhimpun. Berhimpunlah dalam sebuah stadium. Sampaikanlah ucapan berjela-jela pun tidak apa. Tapi jangan sekali-kali membuat rusuhan dalam negara kita. Kerana kita sebagai rakyat Malaysia amat menghargai keamanan dan ketenteraman awam yang wujud dalam negara kita. Ini bukan bererti kita tidak mahu kepada pilihan raya yang bersih dan adil. Semalam, tuan-tuan dan puan-puan baca dalam akhbar bahawa saya telah membuat sesuatu ketetapan bahawa kita akan wujudkan jawatankuasa Parliamentary Select Committee antara anggota Barisan Nasional dan pembangkang. Ini adalah cerminan keikhlasan kerajaan. Ini bukanlah sesuatu pengakuan tidak langsung bahawa pilihan raya
songsang dalam negara kita. Kita boleh memperbaiki lagi proses pilihan raya. Kalau ada orang pertikaikan, kita tak pertikaikan, tapi nak memuaskan hati pihak-pihak lain, kita akan buat pembaharuan supaya sistem pilihan raya kita lebih baik lagi. Kita tidak takut kepada pembaharuan. Kita ingin bahawa sesiapa yang memerintah dalam negara kita mestilah berasaskan kepada kehendak rakyat yang sebenarnya. Jadi saya ucap ribuan terima kasih. InsyaAllah majlis kita pada hari ini mudah-mudahan dirahmati Allah dan kita sama-sama mendapat rahmatnya dalam bulan Ramadan ini, dan di samping itu kita dapat membentuk akhlak kita yang lebih baik dan lebih sempurna lagi insya-Allah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.